Saya kenal anak lelaki Manoharan, berumur 23 tahun. Saya berasal dari Air Tawar Perak. Saya merupakan pelajar Universiti Kebangsaan Malaysia mengambil bidang kejuruteraan mekanikal. Kecenderungan saya terhadap muzik ni bermula sejak dari kecil lagi. So, saksikan persembahan saya bersama dengan Wani Hasrita. Sejak ku dengar merdu suaramu, tidak ku sangka jiwa terganggu.